Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kembali kita di video kali ini bersama saya Nur Fatia Adrina, pengacara Best TV, TV PSS SK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Pada hari ini, 20 Oktober 2024, telah diadakan Majlis Peluncuran Minggu Kerjaya Peringkat SK Tengku Baria 2024. Cikgu-cikgu telah menggayakan pakaian kerjaya yang terdapat di negara kita. Jom sama-sama kita saksikan majlis tersebut. Sekian saya melaporkan untuk Best TV. Best TV saluran informasi anda. Jumpa lagi. Bye. Best TV terbaik.